بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Peranan orang sekeliling pesakit. Sebenarnya, seorang pesakit itu selain bergantung harap sepenuhnya kepada Allah, sebagai manusia biasa, kita juga mengharapkan sokongan orang sekeliling. Kadang-kadang, orang sekeliling ini yang tidak pernah mengalami gangguan syaitan, mereka tidak pasti bagaimana caranya nak membantu, nak memberi sokongan kepada si pesakit. Kadang-kadang, orang yang tidak pernah mengalami gangguan syaitan menganggap untuk mengatasi gangguan syaitan ini tak susah, mudah sahaja. Jagalah solat, bacalah ayat Al-Quran. Tetapi kadang-kadang kita tengok pesakit ini memang jaga solat, baca ayat Quran dah memang baca. Kadang tu baca ayat kursi sampai berbuih-buih mulut dah baca ayat kursi. Tapi tak juga pergi gangguan ini. Sebenarnya gangguan ini datangnya sangat mudah, sangat cepat. Tetapi nak perginya sangat susah. Jadi, orang sekeliling pesakit, iaitu keluarga pesakit, pasangan pesakit, sahabat-sahabat pesakit, kenalah betul-betul memahami keadaan seorang pesakit. Kenalah faham bahawa bukan mudah untuk keluarkan gangguan ini. Bukan mudah untuk sembuh daripada sakit gangguan. Kadang-kadang, bukan pesakit minta untuk ada perasaan yang pelik-pelik. Bukan pesakit minta untuk lemah semangat. Mereka memang tahu nak lawan gangguan ini perlu kuat semangat. Perlu kuat amalan. Tapi kadang-kadang gangguan itu, syaitan itu telah memegang hati. Telah membisikkan macam-macam perkara kepada hati, kepada dada pesakit. Menyebabkan dia berasa lemah. Menyebabkan dia tidak mampu untuk beramal. Jadi, orang sekeliling kena faham. Antara perkataan yang paling tak disukai oleh pesakit ialah sabar. Walaupun kita tahu sabar itu memang penting. Nabi SAW dah ajar sabar dah. Dalam Quran pun kata ada sabar juga. Tetapi, apabila kita memberitahu kepada pesakit, sabarlah. Ini semua ujian Allah. Memang betul kata-kata itu. Tetapi kata-kata itu kadang-kadang tidak memberi semangat kepada pesakit. Kadang-kadang membawa kesan negatif kepada pesakit. Kerana bagi mereka, mereka telah banyak bersabar. Kalau tak sabar, dah lama dah mereka terjun bangunan. Jadi kadang-kadang perkataan yang betul bagi kita menjadi tidak betul kepada mereka. Perkataan yang positif tetapi dipandang negatif oleh mereka yang sakit. Jadi, kita kena pandai memahami jiwa mereka. Kadang-kadang kita tidak perlu nak berkata-kata apa pun. Apabila seorang pesakit nak bercerita, nak mengadu tentang keadaan mereka, kita tidak perlu memberi pendapat, tidak perlu nak mengatakan sabar ataupun apa tindakan yang perlu dilakukan. Orang sekeliling hanya perlu menjadi pendengar yang setia. Pendengar yang semata-mata mendengar keluhan pesakit. Tidak perlu nak memberi cadangan. Cadangan hanya diberikan apabila pesakit itu meminta cadangan daripada kita. Daripada orang sekeliling. Ataupun orang sekeliling boleh bertanya kepada pesakit setelah mendengar keluhan hati pesakit, kemudiannya akhirnya tanya kepada pesakit, perlu tak dengar cadangan daripada saya? Nak tak dengar cadangan daripada saya? Mungkin cara itu lebih mudah untuk diterima oleh pesakit sebagai sokongan. Kadang-kadang apabila kita terlalu banyak memberi cadangan, itu bukan sokongan kepada pesakit. Tetapi umpama beban kepada pesakit.
Jadi sebenarnya antara tugas utama orang sekeliling bagi membantu pesakit ialah mendengar keluhan hati mereka, memahami keadaan mereka. Walaupun orang sekeliling tidak pernah sakit gangguan, tetapi cuba memahami keadaan mereka. Dan yang terakhir, orang sekeliling boleh juga membacakan ayat-ayat Al-Quran bagi membantu pesakit. Di dalam episod yang seterusnya, kita tengok macam mana kita nak baca ayat-ayat Al-Quran ini bagi membantu pesakit. Jadi inilah pendapat saya tentang peranan orang sekeliling dalam membantu pesakit gangguan. Allahu a'lam.